Sekejap lagi aku ada exam stats pukul 4 nanti. Sekarang dah pukul 3.8 minit. Aku nak kena print sheet sekejap lagi. And then biar petang aku. Merci. Yep. Ada buat apa hari ni? Oh, lepas ni ambil kelas and kerja. Semalam sikit study. Macam penat eh? Oh, sebab semalam dah fun sangat. Bukan semalam, minggu ni dah fun sangat lah. Sebab aku memang hari Jumaat yang paling busy hari ni. Baik, yeah, wait sikit lah. Alright, gulat-gulat lah kan? Thanks so. Alright. Tak nak kacau essay dah, gerak-gerak sekejap lagi. Jumpa nanti. Hari ni hari Khamis dengan Rabu antara hari yang chill lah untuk aku. Tapi hari Jumaat adalah hari yang paling busy. So hari ni kena buat semua benda lah. Now kena buat Econ 690. Kita ada kelas, so kita ada lagi sejam cukup. Jom kita start belajar. Alright. Function. Test bro. Import test, import sensor. Function tu diorang. Kalau korang nak tahu diorang buat apa, tu diorang tengah actually, diorang tengah buat online quiz. Lepas tu diorang pasang dekat monitor sebesar. Power kan? Okay, bye semua. Good luck. Oh, kerja kau tu buat apa sebenarnya? Aku analyze, basically aku bahagian neuroimaging. Mana-mana so diorang kan, kalau banyak research kan, ada diorang scan utama. Aku bahagian scan, analyze, quality check. Sekali aku dah tak pusing lah. Aku bahagian neuroimaging. Oh, menarik. So nak, so memang boleh je buat single slide. Tapi macam, so 3 tahun dan 11 nak aku make from the time. Sebab seorang dah 200 slide je, aku tak ada. Ya, yeah, aku nak study. Okay, aku baru habis exam tadi. To be honest, aku tak sure macam mana aku buat ni. Exam tadi agak susah for a one credit course. Aku sekarang ni, I mean, I did my best. Banyak agak benda yang aku patut include tadi dalam cheat sheet tapi aku tak include. So, banyak agak lah benda yang aku hentam. Stress. Exam ni macamnya dia bagi aku, it's a lot about cara kau handle stress kau juga other than studying. Bagi aku itu paling penting lah, sebab kadang kau boleh belajar banyak-banyak pun, kau belajar lama-lama, kau hafal dah banyak benda, tapi kalau bila tengok time exam kau lupa kan, so kau stress, so apa gunanya, betul tak? Tu aje. Alright, bye. Hari ni dah habis study, tadi buat homework mat. Sebab belakang Mirza tengah settlekan application for OPT eh. Ya, yeah, benar. Ya, yeah, OPT. Kat belakang Moja tengah edit Indonight. Indonight ni antara event yang menarik lah. Kita orang headline tu kita orang nak buat betul-betul lah. So tengah sekarang tengah fikir lah macam mana nak timbulkan lagi kontroversi tu. Jadi kalau korang ada idea macam nak buat kontroversi tu, boleh beri komen kat bawah. Tapi rasa ni tak sempat lah sebab kita dah post lah nanti. Tapi apa-apa pun, apa-apa komen dan cadangan boleh diutarakan dan juga diselatankan. Eh, lawak tu. Eh, ni lawak tu. Ya, nak guna lawak tu. Eh, ni betul lawak tu. Oh shit. Ya, yeah, kau rasa kalau aku buat lawak tu kat MSA okey tak? Kau kelak dah tak lawak. Yang tak lawak eh. Okay. Hari ni juga utar sirik buntut. Oh, so Helan boleh utar sirik buntut. Ini antara hari yang paling sejuk lah. Selepas aku baru sampai sini. And my first time lah menggigil dekat atas skateboard. Hopefully boleh skate lagi lah for a couple weeks. Dekat sini Ijen dengan Aziz tengah buat kerja. Tak? Ha? Tengah buat kerja? Facts. Itulah antara culture yang kita boleh belajar ni. Okay. So hari ni hari Khamis, jumpa esok, Jumaat.